Pada hari ini kita umat Islam berdepan dengan 1001 macam dugaan yang menimbulkan kekeliruan, yang menimbulkan kekalutan di dalam diri umat Islam, sehingga kadang-kadang kita rasa ragu-ragu, kita rasa agak kurang selesa dengan setengah amalan-amalan yang telah kita lakukan. Oleh sebab itulah, pada pagi ini kita akan membincangkan suatu tajuk yang sudah tidak asing lagi bagi kita umat Islam di Malaysia ini khususnya, iaitulah benarkah amalan warisan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, jadi untuk membicarakan suatu tajuk yang begitu besar dan amat penting bagi kita umat Islam pada pagi ini, maka pihak penganjur telah menjemput seorang tokoh yang tidak asing lagi, seorang tokoh yang merupakan salah seorang tokoh ulama Nusantara yang bukan sahaja dikenali oleh masyarakat Islam di Indonesia, bahkan dikenali dan disayangi oleh umat Islam di seluruh Nusantara, sama ada di Malaysia, di Brunei, di Singapura dan sebagainya. Yang bahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, iaitulah Fadilatul Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki, yang mana Fadilatul Syekh yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini telah dilahirkan pada tahun 1960 di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Dan yang bahagia Fadilatul Syekh kemudiannya, ketika berumur 14 tahun, telah bersama-sama dengan ahli keluarga beliau berpindah untuk menetap di kota suci Mekah. Dan di sanalah Fadilatul Syekh telah menimba ilmu daripada para ulama di Masjidil Haram dan di sekitar Mekah. Dan seterusnya, pada tahun 80-an, Fadilatul Syekh telah melanjutkan pelajaran ke universiti yang terulung, universiti yang telah melahirkan ribuan bahkan ratusan ribu cendekiawan Islam, iaitulah Universiti Al-Azhar. Dan di Universiti Al-Azhar, Fadilatul Syekh telah berjaya memperolehi ijazah sarjana muda syariah. Dan setelah menamatkan pengajian di Universiti Al-Azhar, Fadilatul Syekh telah mencurahkan segala ilmu yang dimiliki oleh beliau kepada para pelajar yang datangnya daripada Malaysia, para pelajar daripada Indonesia, Brunei, Singapura dan Nusantara yang sama-sama menuntut di Universiti Al-Azhar. Sehingga Fadilatul Syekh di atas sumbangan ikhlas beliau mencurahkan ilmu kepada para pelajar Nusantara di Universiti Al-Azhar, sehingga kan Fadilatul Syekh telah diberi gelaran oleh masyarakat pelajar di Universiti Al-Azhar sebagai Al-Azharus Tsani. Yang bahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, oleh itu pada pagi ini, untuk saya mencungkil seberapa banyak mutiara, timbunan mutiara-mutiara yang dimiliki oleh Fadilatul Syekh, saya rasa mungkin saya tidak berkemampuan untuk mencungkil timbunan mutiara-mutiara kata, mutiara-mutiara hikmah yang dimiliki oleh. Yang bahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, sebagai mukadimahnya, saya ingin bertanyakan suatu soalan kepada Fadilatul Syekh. Dan sebelum itulah saya nak ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bik kepada Fadilatul Syekh ila Malaysia. Dan Fadilatul Syekh, hari ini kita lihat, saya kira mungkin di Indonesia mungkin tak jauh bezanya dengan keadaan di Malaysia ini, yang mana hari ini timbul pelbagai dakwaan yang kononnya seolah-olah beberapa amalan yang telah kita lakukan sejak zaman berzaman, yang telah sebati di dalam jiwa umat Islam, telah dianggap kononnya seolah-olah itu hanyalah amalan warisan,
yang tidak ada sandarannya, yang seolah-olah diada-adakan. Sebab itulah timbulnya pelbagai istilah-istilah yang mungkin pada zaman dahulu mungkin agak ganjil, mungkin suatu ketika dahulu agak jarang kedengaran, tetapi hari ini timbul istilah-istilah yang disebut sebagai bid'ah, dan ada pula bid'ah hasanah, ada pula bid'ah sayyi'ah, dan beberapa istilah-istilah yang lain yang mana sedikit sebanyak menimbulkan kekeliruan khususnya bagi orang awam, sehingga kadang-kadang mencetuskan juga perbalahan dan pertelingkahan di kalangan masyarakat awam. Jadi saya silakan bagi Syekh untuk berikan sedikit penjelasan tentang permasalahan yang timbul ni. Silakan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa biqdarihi al-azim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bi khair. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Akhuna al-fadil, Rais Qism Asy-Syu'un Ad-Diniyah, Ru'asa'ul Aqsam, Ahbabuna fillah, Duyufana al-a'izza, Ashabul fadilah, Ashabus samahah, Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi telah kita dengari bersama ucapan peresmian diskusi kita pada pagi hari ini. Dari sejumlah sekian yang diperkatakan, tadi juga ada disebut tentang maksud tujuan kita diciptakan Allah. Yang pertama, dengan firman Allah yang berbunyi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan yang kedua, dengan firman Allah yang berbunyi, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi sebelum kita membahas bersama, sebelum dengan kita membicarakan secara detail, secara terperinci tentang beberapa amalan yang sudah memasyarakat, yang mendarah daging dalam kehidupan kita sehari-hari, yang barangkali mungkin daripada pihak-pihak tertentu mengatakan itu tidak ada asasnya, tidak ada landasannya, tidak ada dalilnya, tidak ada sandarannya. Tapi juga dalam waktu yang sama, daripada pihak yang lain, kita merasa seronok dan juga merasa bahagia, merasa senang saat ketika dengan kita beramal dengan peninggalan daripada salafun saleh, baik itu dengan seumpama tahlil, kunut, ataupun juga talqin, begitu juga dengan masalah-masalah yang seumpamanya. Jadi kita tidak bertujuan untuk melancarkan serangan kepada mereka-mereka yang tidak sepemikiran, yang tidak sehaluan dengan kita. Tujuan kita tidak lebih daripada untuk menyingkap satu permasalahan yang untuk sementara waktu di dakwah itu tidak lebih daripada warisan, tidak lebih daripada satu amalan yang tidak mempunyai asas. Namun terlebih dahulu kita ingin kaitkan perbincangan kita pada pagi hari ini satu dengan maksud kenapa kita diciptakan Allah.